Ikhwatul Iman uh, Pendapat tentang sumber ajaran Syiah Daripada ajaran Yahudi Ibn Sabah adalah orang yang pertama menyatakan Asal usul fahaman prinsip Syiah Adalah berdasarkan Nas, Wasiat dan Raja'ah Beliau adalah seorang Yahudi Ikhutul Iman ada pandangan Menyatakan bahawa Prinsip-prinsip uh, syiah ini Berasal dari Prinsip-prinsip akidah Dari kawasan Asia Klasik Seperti ajaran Buddha dan lainnya ha, Ini agak tidak benar Syiah lebih tua daripada Buddha Ini agak tidak benar Tetapi ala kulihalnya Tak ada satu pengkaji tahu Syiah memang berasal daripada Para sahabat, tidak ada Tidak ada Tak ada langsung Ikhwatul Iman pendapat tentang sumber ajaran syiah daripada ajaran Yahudi Ibn Sabak adalah orang yang pertama menyatakan asal-usul fahaman prinsip syiah adalah berdasarkan nas, wasiat dan raja'ah beliau adalah seorang Yahudi Ibn Sabak bila orang tanya kepada dia Uh, yang dia dia tentang nas-nas agama ni dia punya uh, platform tu apa macam mana tahu nas ni macam mana tahu nas ni macam mana tahu dia menyatakan dia tahu itu yang pertama kerana melihat kepada wasiat dan kepada rajaah wasiat melihat kepada wasiat wasiat yang ditinggalkan dan melihat kepada rajaah rajaah ni apa dia orang mati dia bagi tahu pada orang hidup mak kalau tak silap orang putih yang panggil reincarnation <laughs> masyaallah kita bukan belajar dengan orang hidup kita belajar dengan hantu belajar dengan hantu pasal itu hantu tengok apa yang menjadi akar syiah dahulu itulah akar orang kita dia nak kahwin Orang dulu nak nak bagi anak dia kahwin Dia nak tahu kufu tak kufu Dia menurun Dia menurun Asap kemian fu-fu tak muka Bertukar suara Siapa yang main? Siti Fatimah yang main Dia tanya lah Tok, Tok Nek Ni ada orang masuk minta Ni cucu Tok Nek ni boleh ke tak boleh Oh jangan pilih dia Dia bukan kufu kita Tolak apa pindahkan tu Kenapa? Raja'ah Raja'ah Rupanya orang Melayu Duk menurun dulu Duk berubah Ini semua syiah punya hal Raja'ah Di mana syiah bertempat Di situ ada dia punya prinsip Prinsip dia Raja'ah Lepas tu orang Melayu dulu Asap kemian Menurun Sebahagian daripada Amalan Perubatan Perubatan Pawang Bomo Dukun Oh dahsyat Mandi sapak, mandi sapak tu bukan kata pergi jumpa tokoh Hindu. Yang menurun tu Tuk Lebai. Ya, yang masuk dalam roh Tuk Lebai itu adalah Ali bin Abi Talib. Bukan orang lain. Ali masuk dalam badan dia. Ali beritahu kena mandi sapak. Kalau tak mandi sapak, berat sikit. Ni banyak. Mambang-mambang yang duduk ni banyak Ali beritahu. Jadi Mandi. Ya macam mana nak mandi dia ajar Nak baca pasal tu dulu Kalau kita boleh Ingat balik kita main, main balik gambar tu Sebelum mandi sapak baca doa Bukan mandi sapak ni pergi terjun kat gua mana Tak mandi sapak ni mandi berkat Mandi nak buang segala sese si -si yang ada ni Nak bagi hidup ada ong Bulan sapak ni kira Kan itu hadis yang begitu-begitu batil dia amarkan bulan Sapak ni bulan yang tak baik bulan Sapak ni kalau dengar buruh hantu dok wit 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 tak bagus Larilah lah daripada bulan Sapak macam lari daripada singa hambat kita habis nak pi bulan mana dia 30 hari nak lari tak mana dia baru 2 Sapak macam mana kita nak lari lagi 28 sapak tu ada. Dia kata lari dari sapak macam lari daripada singa. Semua tu hadis palsu. Syiah cukup bau dengan hadis palsu. Dia berkenan. Dia beraman dengan hadis palsu. Tapi nak mandi itu daripada mana datangnya sapak itu? Daripada mimpi. Daripada menurun bersahabat dengan syaitan. Kenapa jadi lagu tu? Kerana pendakwah yang pertama masuk ke tempat kita adalah Syiah asal mazhab syiah adalah raja'ah berkomunikasi dengan orang yang dah mati arwah-arwah lepas tu orang Melayu percaya arwah dulu duduk atas ala, alang balik buat kenuri 40 hari itu syiah punya hal tapi masalah dia bila orang mengaji agama orang mengaji agama itu pun tidak tahu dalil agama dia teruskan berendui orang syiah kalau dia berendui bukan saja-saja berendui dia nak hidup anak itu tidak terkena sihir masa dia berenduk itu dia baca nazam-nazam imam dia. Yang dinamakan Qasidah Burdah itu. Dia puji imam-imam dia. Dan dia memilih bahasa-bahasa yang syirik kepada Allah. Macam bahasa orang sufi tadi. Lepas itu dia punya berenduk itu berenduk orang Parsi. Dia ngong-ngong-ngong. Kita bukan tahu apa. Dia ambil kalam Arab pun dia buat macam tu. Berenduk-berenduk-berenduk. Lepas tu dia cukup kepala. Cukup kepala tak ikut sunnah Nabi. Apa salahnya cukup orang ikut sunnah Nabi? Dia cukup orang ikut sunnah Nabi. Macam mana? Dia cukup bagi botak habis. Pertimbang rambut tu, berapa gram rambut tu, tengok. Mas seberat itu berapa ratus. Ambil dia sedekahkan pada orang. Lepas tu semeleh apa nama kambing dan jemur orang. Susah kan nak buat lagu tu. Tapi syiah dia tak boleh buat. Dia tak boleh buat. Dia tak boleh buat. Kerana wujud dia datang tu nak bagi porak peranda. Dia buat lagu dia, dia buat. Dalam majlis uh, nak nak uh, pocong rambut itu dia panggil orang ramai-ramai rumah dia berselawat bukan pada nabi berselawat pada imam-imam yang dah mati. Seru nabi datang, berengih-renjih. Kenapa dia tak boleh ikut akikah cara nabi? Dia ada masalah dengan agama ini. Kerana itu negeri-negeri yang telah dia masuk itu ah, Sangat susah kita nak repair akidah mereka Sangat susah kita nak repair Orang tak boleh terima Kita kata merhaban tu hak syiah Bukan kata tekong merhaban tu Ustaz yang tak merhaban pun marah Ustaz yang marah bukan tekong merhaban Kadang-kadang tekong merhaban dia insaf Tekong merhaban dia insaf Kaji sikit kita kata, kaji sikit Inikah cara sahabat puji Nabi? Inikah cara dia? Kalau orang Arab itu bersyair, lagu ni kah cara orang Arab bersyair? Kenapa dipilih bit-bit kalimah-kalimah yang begitu tersyabuh dengan kekufuran dan maksiat? Takkan Nabi meninggalkan benda ni semua? Bukan cara begini. Kita bagi fakta ini ada daripada syiah. Tekong itu, tekong itu. Seperti saya cerita satu makcik di Taiping kan. Dia bagi pada saya buku merhaban. Saya ingat dia marah. No, kata. Oh saya kata punggah dah kau ni Dia marah Habis-habis dia kata ustaz Ambil lah buku merhaban makcik tak mau tengok dah makcik Tobat dah benda marhaban ni Itu tekong Dia yang buat persatuan merhaban Dia berubah Dia berubah Tapi masalah dah bila dia pergi mengaji dia, pergi, dia dah berubah dah Dah dengar dah kita punya huraian Dia pergi kelas maghrib Ada pula ustaz yang tahu kata Ustaz tu memang tahu. Saya dengar kata ada ustaz kata tak boleh merhaban Pandai-pandai Dia tu Dia dengar hak kita cakap Dia, dia pulangkan buku merhaban tu Bila ustaz ni pun balik Azhar juga Memang beritahu Kerja pula jabatan agama Dia punya yakin dekat kita tu merosak dandan Dandan merosak Masya Allah dia kata Ustaz Dia jumpa ustaz Ustaz Bolehkah buat betul-betul ni? Ustaz tu kata tak leh. Ustaz tu pandai-pandai ni semua ni mengaji tak habis. Ini semua ni apa depa ni? Depa ni tak ada beti nak sayang Nabi. Ada autor lagu dia pula. Cantiklah, sedaklah berpuluh sekaya seri muka cantik. Cantiklah benda tu memang bid'ah ni memang cantik, dia lazat, dia manis. Subhanallah. Satu mazhab yang yang sukar nak dibuang. Tetapi Allah akan memberi hidayah kepada siapa yang Allah kehendaki. Masya Allah. Allah akan bagi hidayah kepada siapa orang yang Allah kehendaki.